يقرأ في الوتر. بسم الله الرحمن الرحيم. باب ما جاء ما يقرأ في الوتر. Bab datang berkenaan dengan surah yang dibaca pada sembahyang witir. Haddatsana Ali ibn Hujr qala akhbarana Syarikun an Abi Ishaq an Sa'id ibn Jubair an ibn Abbas qala. Riwayat daripada Abdullah bin Abbas, Ibn Abbas kata, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fil witri bisabbih isma rabbikal a'la wa qul ya ayyuhal kafirun wa qul huwallahu ahad fi raka'atin raka'atin. Kebiasaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam baca surah, tiga surah sani, sabbih isma rabbikal a'la, surah al-a'la, surah al-kafirun, surah al-ikhlas, tiga surah itu Nabi sallallahu alaihi wasallam baca pada sembahyang witir pada satu rakaat. Maksudnya dalam satu rakaat Nabi sallallahu alaihi wasallam baca kesemua surah itu fi rakaatin rakaatin, ada ziyadah tambahan di situ. Katanya Hafiz Iraqi, tambahan ini hanya dibawa secara tunggal oleh Imam Tirmizi, berbeza dengan imam lain seperti Imam Nasa'i, Imam Ibnu Majah. Dalam riwayat mereka tidak ada tambahan selepas daripada fi raka'atin, tidak ada tambahan satu lagi raka'atin itu. Jadi Imam Tirmizi lah menjadi tunggal riwayat dengan secara tambahan satu kalimah lagi raka'atin setelah fi raka'atin tu. Wa fil babi an Aliyin wa Aisyata wa Abdirrahman ibn Abaza an Ubay ibn Ka'bin anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seperti biasa Imam Tirmidhi dalam satu bab dia masukkan satu hadis dan hadis lain semakna dengan hadis bab tu, dia isyarat dengan wafil bab semakna dengan hadis bab. Masih ada lagi riwayat daripada Sayyidina Ali, Aisyah dan lain-lain sahabat, riwayat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti mana Abdullah bin Abbas riwayat dalam hadis bab tu. Qala Abu Isa, Imam Tirmizi kata, wa qad ruwiya 'anil Nabiy sallallahu alaihi wasallam, diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qara'a fil witri fi raka'ati tsalitsati bil mu'awwidhatain wa qul huwallahu ahad. Nabi sallallahu alaihi wasallam baca dalam sembahyang witir pada rakaat yang ketiga dua mu'awwidhah, yaitu qul a'udzu birabbil falaq, surah al-falaq, dan surah an-nas qul a'udzu birabbin nas, surah al-ikhlas qul huwallahu ahad, tiga surah. Nabi sallallahu alaihi wasallam
baca pada rakaat yang ketiga. Walladzi ikhtarahu aktsaru ahli al-ilmi min ashabin nabiy sallallahu alaihi wasallam wa man ba'dahum ay yaqra'a bi sabbihi isma rabbikal a'la wa qul ya ayyuhal kafirun wa qul huwallahu ahad yaqra'u fi kulli rak'atin min dhalika bi suratin. Walladzi ikhtarahu, dan pendapat yang mana kebanyakan ulama memilih akan ia, kebanyakan ulama dari kalangan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan tabi'i, man ba'dahum ay tabi'i, mereka yang wujud setelah mereka sahabat, maksudnya tabi'i, kebanyakan ulama baca subbihisma rabbikal a'la qul ya ayyuhal kafirun qul huwallahu ahad, baca pada setiap rakaat daripada surah-surah itu, setiap rakaat daripada semayang witir itu dengan satu surah. Maksudnya Nabi sallallahu alaihi wasallam semayang witir tiga rakaat itu baca pada rakaat pertama subbihisma rabbikal a'la, rakaat yang kedua qul ya ayyuhal kafirun, wa fi tsalisati qul huwallahu ahad, pada rakaat yang ketiga Nabi sallallahu alaihi wasallam baca surah qul huwallahu ahad. Nah, itu satu cara yang dipilih oleh ulama dari kalangan sahabat Nabi dan tabi'i. Haddatsana Ishaq ibn Ibrahim ibn Habib ibn Syahid al-Basri qala akhbarana Muhammad ibn Salamah al-Harrani an Khusayf an Abdul Aziz ibn Jurayj qala sa'altu Aisyata بأي شيء كان يوتر رسول الله صلى الله عليه وسلم. Riwayat daripada Ibnu Juraij, dia kata, saya tanya kepada Aisyah radhiyallahu anha, soalannya dengan sesuatu yang manakah, yakni dengan surah yang manakah Nabi sallallahu alaihi wasallam semayang witir. Qalat, Aisyah jawab kata, kana yaqra'u fil ula bisabbih isma rabbikal a'la wa fi thaniyati biqul ya ayyuhal kafirun wa fi thalithati biqul huwallahu ahad wal mu'awwidhataini. Jawab kata Aisyah radhiyallahu anha, Nabi sallallahu alaihi wasallam baca pada surah rakaat pertama dengan surah subbihisma rabbikal a'la, pada rakaat yang kedua qul ya ayyuhal kafirun, rakaat yang ketiga qul huwallahu ahad, dan juga doa mu'awwidzatain iaitu surah al-falaq dan surah an-nas. Qala Abu Isa, Imam Tirmizi kata, wa hadza hadithun hasanun gharibun wa Abdul Aziz hadha, Abdul Aziz ibn Juraij ini walidu ibn Juraij sahibu Atta, dia tu ayah Abdul Aziz, tu ayah pada ibn Juraij, dia tu teman Atta, Atta bin Abi Rabah tabi'i kibar, wa ibnu Juraij ismuhu, wa ibnu Juraij ismuhu Abdul Malik ibnu Abdul Aziz ibnu Juraij, ibnu Juraij nama dia Abdul Malik bin Abdul Aziz bin Juraij al-Makki maula Quraisy. Dan ada juga
setengah sesetengah muhaddisin kata Ibnu Jurayj ni lam yasma' min Aisyah, tidak ada sama, tidak ada dengar hadis daripada apa nama Aisyah. Kalau begitu dianggap sanad tidak mutasil, tapi Imam Tirmizi dia hukum hadis ni sebagai hadis hasan. Mungkin di sisi Imam Tirmizi ada tarikh lain yang menyokong kepada tarikh ni. Di situ ada nyatakan tempat terputusnya sanad tu ada rawi yang sambung ke situ. Biasanya Imam Tirmizi begitu, walaupun ada pertikaian daripada sesetengah imam hadis kata da'if, dia ada juga hukum hasan disebabkan ada tarikh lain sokong kepada tarikh da'if tu. Kerana hadis ni datang, satu-satu hadis ni dengan beberapa tarikh banyak sanad, jadi sanad yang kuat akan menguatkan sanad da'if tu supaya naik darajat hasan lirihi. Wa qad ruwiya hadzal hadits Yahya bin, wa qad rawa hadzal hadits Yahya bin Sa'id al-Ansari an Umrata an Aisyata anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada juga Yahya bin Sa'id al-Ansari riwayat hadis ni daripada Amrah, riwayat daripada Aisyah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bab ma jaa fil qunut fil witr, bab berkenaan dengan bacaan qunut dalam sembahyang witir. Hadatsana Qutaybah akhbarana Abu al-Ahwas an Abi Ishaq an Buraid ibn Abi Maryam an Abi al-Hawra qala qala al-Hasan ibn Ali, riwayat daripada Sayyidina Hasan bin Ali. Allamani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalimatin aquluhunna fil witri. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajar kepada saya beberapa kalimah yang boleh saya katakan. Kalimah-kalimah itu dalam sembahyang witir, yaitu Allahumma hdini fi man hadait, wa'afini fi man afait, wa tawallani fi man tawallait, wa barikli fi ma a'tait, wa qini sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda 'alaik, wa innahu la yazillu man walait, tabarakta rabbana wa ta'alait. Jadi doa untuk apa nama baca dalam witir, biasa hari-hari kita duk baca dalam sembahyang subuh tu. Wa fil babi an Ali qala Abu Isa hadha hadithun hasanun la na'rifuhu illa min hadha al-wajhi min hadithi Abi al-Hawra al-Sa'diyyi wa ismuhu Rabi'ah ibn al-Shaybani wa la na'rifu 'anil nabiy sallallahu alaihi wasallam fi al-qunut shay'an ahsana min hadha. Kata Imam Tirmizi, hadis ni datang dengan secara ma'ruf melalui tarikh ini yang riwayat daripada hadis Abi al-Hawra Sa'di, nama dia asalnya Rabi'ah bin Shayban. Dan juga Imam Tirmizi kata kami tidak mengenali riwayat lebih baik daripada riwayat ini daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan bacaan qunut dalam witir. Wa ikhtalafa ahlul ilmi fil qunuti fil witri, ulama berselisih pendapat berkenaan dengan bacaan qunut pada witir. Perselisihannya ialah adakah qunut itu akan dibacakan dalam sembahyang witir
sepanjang tahun ataupun pada nisful akhir, separuh akhir bulan puasa sahaja. Dan juga adakah qunut itu akan dibacakan sebelum rukuk ataupun selepas rukuk? Di situ ada khilaf di sisi a'immah. Fara'a Abdullah ibn Mas'ud al-qunut fil witri fis sanati kulliha. Abdullah bin Mas'ud melihat, yakni berpendapat qunut akan dibaca pada sembahyang witir fisanati kulliha sepanjang tahun. Waqtar al-qunut qabla ar-ruku'. Dan juga Abdullah bin Mas'ud memilih bacaan qunut sebelum rukuk. Itu sama dengan ijtihad Imam Abu Hanifah, wa huwa qawlu ba'di ahli al-ilmi. Dan pendapat Abdullah bin Mas'ud itu adalah sama pendapat daripada sebahagian ulama. Wa bihi yaqulu Sufyan ats-Tsauri wa Ibnu al-Mubarak wa Ishaq. Sufyan ats-Tsauri Amirul Mu'minin fil hadis, Abdullah bin Mubarak tabi'i kibar, Ishaq bin Ibrahim imam mazhab Zahiri, wa ahlul Kufah. Ahlul Kufah maksud dia Abu Hanifah wa man tabi'ahu. Imam Abu Hanifah dan pengikut dia digelar Ahlul Kufah. Jadi pendapat imam-imam sani sama. Ahlul Kufah istilah dulu pun saya dah bagi tahu. Imam Tirmizi cuba tengok dalam jumlah tu, dia kemuka pendapat imam-imam yang pegang dengan pendapat sani, Sufyan Tsauri, Abdullah bin Mubarak, Ishaq, dia sebut nama. Bila mai nak sebut nama Imam Abu Hanifah ni, dia tak sebut nama Imam Abu Hanifah, dia sebut Ahlul Kufah. Isyarat dengan istilah tu kepada pendapat Imam Abu Hanifah dan pengikut-pengikut dia. Kenapa dia tidak mau sebut nama Imam Abu Hanifah tu, nama imam lain dia sebut, nama Imam Abu Hanifah dia tidak sebut? Dah saya bagi tahu dulu, ulang sekejap supaya ingat balik. Sebenarnya Imam Tirmizi ni, tujuan dia kitab Sunan Tirmizi ni Bayanul Mazahib, menerangkan mazhab-mazhab imam-imam mazhab tu di bawah hadis, yang mana ada pandangan sama ataupun pandangan yang diambil oleh imam-imam mazhab daripada hadis tu. Dalam pada tu, sekiranya ijtihad daripada imam mazhab daripada hadis sampai kepada Imam Tirmizi dengan sanad mutasil, sanad bersambung, dia akan sebut nama imam mazhab tu. Kalaulah ijtihad daripada imam mazhab tu sampai juga kepada Imam Tirmizi tapi sanad tidak mutasil, sanad tidak bersambung, kalau begitu dia tidak akan sebut nama imam tu. Maksudnya ijtihad daripada imam-imam mazhab sampai kepada Imam Abu Hanifah dengan dua cara. Satu dengan sanad mutasil, satu lagi dengan sanad tidak mutasil. Jadi yang sampai ijtihad imam seperti Imam Sufyan Tsauri, ijtihad Imam Ibnul Mubarak, ijtihad daripada Ishaq sampai kepada Imam Tirmizi dengan sanad bersambung, sebab tu dia sebut nama imam-imam tu. Ijtihad daripada Imam Abu Hanifah dan imam-imam yang menjadi pengikut Imam Abu Hanifah tu sampai juga kepada Imam Tirmizi tapi sanad tidak bersambung. Kalau begitu dia akan isyarat dengan Ahlul Kufah.
tidak sebut nama imam. Nah, itu satu istilah yang diguna oleh Imam Tirmizi dalam Sunan Tirmizi ini, ataupun boleh kita katakan ini adat Imam Tirmizi ataupun uslub Imam Tirmizi. Wa qad ruwiya an Ali ibn Abi Talib annahu kana la yaqnutu illa fin nisfil akhir min Ramadhan. Diriwayatkan daripada Sayyidina Ali bahawa Sayyidina Ali hanya dia kunut pada separuh akhir Ramadan. Jadi itu amalan daripada Sayyidina Ali. Wa kana yaqnutu ba'da ruku'. Sayyidina Ali kunut, baca kunut selepas ruku'. Yang tadi Abdullah bin Mas'ud kunut sebelum ruku'. Sayyidina Ali selepas ruku'. Maknanya kesemua cara datang daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikhtilaf yang ada di kalangan sahabat ni berdasarkan ada ikhtilaful riwayat, khilaf riwayat daripada Rasulullah SAW, berbeza pandangan ataupun berbeza amalan di antara sahabat disebabkan adanya khilaf riwayat daripada Rasulullah SAW. Maksudnya Rasulullah SAW tunjuk dua-dua cara, kunut sebelum rukuk pun ada, kunut selepas rukuk pun ada. Jadi di situlah berbeza pegangan di antara sahabat-sahabat. Dan ekoran daripada itu, maksudnya disebabkan ada ikhtilaful riwayat dan juga ikhtilaful asar. Jadi ikhtilaf di kalangan imam-imam mazhab itu macam mana jadi berbeza di kalangan imam-imam mazhab, daripada adanya ikhtilaful asar dan ikhtilaful riwayat. Contohnya tadi kita dah baca pegangan Abdullah bin Mas'ud, dia baca witir kunut sepanjang tahun, dan dia baca pula kunut dalam witir, tidak pada subuh, baca sepanjang tahun. Lepas tu kunut dia pula sebelum rukuk, berbeza dengan cara Sayyidina Ali. Jadi imam mazhab ni seperti Imam Abu Hanifah, Imam Syafi'i, apabila ada khilaf riwayat dan khilaf asar sahabah, mereka akan memilih ikut kaedah-kaedah tarjih yang ada di sisi mereka. Selalu saya sebut kaedah-kaedah tarjih ni di sisi imam-imam mujtahidin ada banyak. Dalam kitab Kitabul I'tibar An-Nasikh wal Mansukh min al-Asar, kaedah tarjih yang digunapakai di sisi imam-imam mazhab ni ada sebut dalam tu 50 kaedah. Dalam kitab An-Nukat Hafiz Iraqi pula sebut kaedah tarjih yang digunapakai di sisi imam-imam mazhab ni ada hampir 100 kaedah. Jadi berdasarkan kaedah-kaedah tu, imam-imam mazhab ni buat pilihan di antara riwayat-riwayat bercanggah tu. Jadi dalam pemilihan khilaf riwayat tadi, Imam Abu Hanifah kaedah dia, sekiranya riwayat daripada Abdullah bin Mas'ud itu bercanggah dengan riwayat daripada sahabat lain, dia akan pilih riwayat daripada Abdullah bin Mas'ud itu. Jadi Abdullah bin Mas'ud, riwayat dia, pandangan dia, amalan dia, khulut sepanjang tahun semayang witir, tidak subuh, dan juga khulut pula baca sebelum rukuk. Imam Abu Hanifah memilih cara itu. Jadi dalam mazhab Hanafi, orang ikut mazhab Hanafi akan sembahyang witir selepas Isya 3 rakaat satu salam seperti sembahyang Maghrib. Witir pula di kalangan
mazhab Hanafi, ijtihad Imam Abu Hanifah wajib, maknanya tak boleh tinggal, mesti sembahyang witir tiap-tiap malam. Kalau orang tu ada harapan boleh bangun sembahyang tahajud waktu malam, dia nak sembahyang witir selepas sembahyang tahajud, dia tangguh, tak apa. Kalau tidak, sebelum tidur tu sembahyang selalu, takut tertinggal kewajipan dia. Kalau tinggal kewajipan dia tidak sembahyang witir, di sisi mazhab Hanafi dosa, dosa besar. Jadi cara dia tiga rakaat sembahyang witir, sani satu salam, dan rakaat yang ketiga bila sudah baca Fatihah dan surah akan angkat takbir seperti mana takbiratul ula, Allahu Akbar, letak tangan ikut mazhab Hanafi tahta surah di bawah pusat, kemudian akan baca doa kunut. Dia lain sikit, tidak sama dengan kita baca waktu subuh Allahumma hdini fiman hadait, tidak. Dia akan baca doa dia, Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alaika wa nusni alaika khairan hadap, panjang doa dia. Dia akan baca, selepas tu habis baca kunut tu barulah dia rukuk. Maknanya baca kunut tu sebelum rukuk. Jadi Imam Abu Hanifah pilih cara tu daripada Abdullah bin Mas'ud. Dia tidak ambil cara yang diamal ataupun diriwayat oleh Sayyidina Ali, baca kunut apa nama di separuh akhir Ramadan dan kunut pula selepas rukuk tu. Imam Abu Hanifah tidak pilih. Sebab apa? Sama-sama dua-dua sahabat terkenal, sahabat masyhur, dua-dua hebat. Abdullah bin Mas'ud pun hebat, Sayyidina Ali pun seorang sahabat yang hebat. Kenapa Imam Abu Hanifah pilih Abdullah bin Mas'ud punya? Jadi kaedah tarjih di sisi Imam Abu Hanifah ialah apabila riwayat daripada Abdullah bin Mas'ud tu bercanggah dengan riwayat daripada sahabat lain, dia akan utamakan riwayat daripada Abdullah bin Mas'ud tu, disebabkan Imam Abu Hanifah kira Abdullah bin Mas'ud ni kibarus sahabah dan juga afqahus sahabah. Abdullah bin Mas'ud ni sahabat ulung dan sahabat yang paling banyak memahami hukum ahkam agama. Jadi sebab tu dia utamakan riwayat daripada Abdullah bin Mas'ud tu. Kalau Imam Syafi'i biasanya, kalaulah riwayat daripada Abdullah bin Abbas tu bercanggah dengan riwayat daripada sahabat lain, dia akan utamakan riwayat daripada Abdullah bin Abbas tu. Pegangan Imam Syafi'i pula lain, kaedah tarjih di sisi Imam Syafi'i pula lain. Itu masing-masing ijtihad daripada mereka. Kita tak perlu petikai apa-apa di situ. Kenapa Imam Syafi'i pilih riwayat daripada Abdullah bin Abbas bila riwayat daripada Abdullah bin Abbas itu bercanggah dengan riwayat daripada sahabat-sahabat lain? Sebabnya Imam Syafi'i kira Abdullah bin Abbas ni seorang sahabat yang dapat doa daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam doa untuk Abdullah bin Abbas, Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Jadi Imam Syafi'i kira Abdullah bin Abbas ni seorang sahabat, dapat doa khusus untuk faham agama daripada Rasulullah SAW. Jadi dialah yang lebih memahami hukum ahkam agama berbanding dengan sahabat lain. Jadi Imam Syafi'i utamakan riwayat daripada apa nama Abdullah bin Abbas. Sekiranya riwayat daripada Abdullah bin Abbas itu bercanggah dengan riwayat daripada sahabat lain, jadi dalam bab ini Imam Syafi'i memilih riwayat daripada Sayyidina Ali
Dan dalam mazhab Syafi'i biasanya qunut baca waktu subuh, dan qunut dalam bulan puasa ada pada akhir separuh akhir Ramadan tu. Wa qad zahaba ba'du ahli al-ilmi ila hadha wa bihi yaqulu Syafi'i wa Ahmad. Dan sebahagian ulama berpegang dengan hadis Sayyidina Ali ini, dan pendapat daripada Imam Syafi'i dan Imam Ahmad bin Hanbal juga sama. Jadi dalam witir ni pendapat dua imam sama, akan baca pada separuh akhir Ramadan dan waktu subuh tu ada hari-hari. Babu ma jaa fi rajuli yanamu 'anil witri aw yansa. Bab ini datang berkenaan dengan orang tidur, tertidur daripada witir, tidak sempat sembahyang witir, tidur ataupun terlupa nak sembahyang witir tu, apa sepatutnya dia buat. Haddatsana Mahmud bin Ghailan qala akhbarana Waqi'un akhbarana Abdurrahman bin Zaid bin Aslama an abihi an Atha ibn Yasar عن أبي سعيد الخدري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رواية daripada Abu Sa'id Al-Khudri, dia kata Nabi صلى الله عليه وسلم bersabda, من نام عن الوتر أو نسيه أي نسي الوتر فليصلي إذا ذكر وإذا استيقظ. Sesiapa tertidur daripada witir, sebelum tidur dia tidak sembahyang witir, kemudian tidak sedar, tak sempat sembahyang witir, terus tidur sampai waktu subuh, ataupun terlupa nak sembahyang witir tu. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu cara macam mana nak sembahyang witir tu. Sabdanya falyusalli idza zakara, yang terlupa tu apabila dia teringat dia sembahyang, sembahyang witir tu. Wa idza staiqaza, yang tidur sani apabila dia jaga daripada tidur dia sembahyang, sembahyang witir tu. Jadi berkenaan dengan masa boleh sembahyang witir masa mana, itu ada sambungan di sini. Haddatsana Qutaybah akhbarana Abdullah ibn Zaid ibn Aslama an abihi anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, riwayat daripada Zaid bin Aslam, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, man nama 'an witrihi falyusalli idza asbaha. Maksudnya sesiapa tertidur daripada witirnya, yakni tidak sempat sembahyang witir, terus dia tidur, maka hendaklah dia sembahyang witir tu idza asbaha, apabila menjelang waktu subuh. Maksudnya falyusalli idza asbaha ay falyaqdi alwitra ba'da subhi, qadalah witir tu selepas daripada selesai sembahyang subuh. Wa hadha asahhu min al hadits al awwal, dan ini maksudnya hadis yang datang riwayat daripada Abdullah bin Zaid bin Aslam an abihi dengan sanad ni, hadis ni Imam Tirmizi kata as-sahhu min al-hadis al-awwal, terlebih sahih daripada hadis pertama. Hadis pertama ni Abdurrahman bin Zaid bin Aslam, riwayat daripada ayah dia. Hadis yang kedua ni Abdullah bin Zaid bin Aslam, dua saudara, anak apa nama Zaid bin Aslam, seorang Abdurrahman. Hadis pertama dia riwayat
hadis yang kedua, saudara dia Abdullah, Abdullah bin Zaid bin Aslam, kedua-duanya riwayat daripada ayah mereka. Bezanya dalam sanad pertama ada sambungan sanad riwayat daripada Atha bin Yasar, tabi'i kibar riwayat daripada Abu Sa'id Al-Khudri. Jadi sanadnya bersambung, muttasil. Sanad yang kedua ni mursal, gugur sahabi dan tidak sebut Atha bin Yasar. Sanad itu dianggap mursal. Tapi yang menjadi rumit sikit di sini, Imam Tirmizi kata hadis ni, hadis mursal ni terlebih sahih ataupun terlebih baik sanad dia berbanding dengan hadis pertama. Pertama muttasil bersambung sanad, yang kedua mursal tidak bersambung sanad. Kenapa Imam Tirmizi yang tidak bersambung sanad dia kata lebih baik, terlebih sahih? Sebabnya Abdurrahman bin Zaid yang riwayat hadis pertama tu, dia tu adalah rawi dhaif. Abdullah bin Zaid yang riwayat hadis yang kedua ni di sisi muhaddisin, dia tu rawi siqah. Nah, di situlah Imam Tirmizi kira walaupun sanad muttasil tu ada rawi dhaif, sanad dhaif, sanad mursal sani tidak ada rawi dhaif siqah, dan mursal sahabi tidak menjadi masalah. Sebab itu Imam Tirmizi utamakan hadis mursal lebih daripada hadis muttasil tu. Itulah maksud Imam Tirmizi wa hadza ashahu min al hadis al awal. Jadi kalaulah hadis yang Imam Tirmizi kata ashahu tu, terlebih sahih tu, sekiranya hadis tu datang dengan betul-betul sanad tu sahih, boleh kita terjemah di situ ashahu dengan makna terlebih sahih. Nah, itu tidak menjadi masalah. Sekiranya hadis bab tu hadis dhaif, terkadang ada juga Imam Tirmizi dia sebut ashahu. Jadi ketika tu jangan kita terjemah terlebih sahih. Ketika tu ambil maksud akhallu dhaifan, kurang ke dhaifan. Ashahu boleh ambil tiga makna. Pertama terlebih sahih, sekiranya sanad hadis yang Imam Tirmizi sebut tu betul-betul sahih, ashahu tidak masalah. Kalau sanad tu tidak sahih, ketika tu boleh kita ambil terjemah ajwadu isnadan. Itu ketika mana Imam Tirmizi sebut tu sanad hadis tu hasan. Kadang dalam sanad tu ada masalah rawi, kurang ingatan dan sebagainya, Imam Tirmizi sebut juga di bawah hadis tu ashahu kalimah sani. Ketika tu kena ambil maksud ashahu tu aqallu dhaifan, kurang ke dhaifan berbanding dengan sanad hadis lain. Itu istilah-istilah tu kita kena ingat sama dan terjemah mengikut penyesuaian dalam bab tu. Kalau patut terjemah terlebih sahih, terlebih sahih. Kalau tidak sesuai dengan terlebih sahih bagi makna ashahu tu, cuba kita kaji tengok keadaan sanad tu sama ada nak terjemah ajwadu isnadan ke ataupun akhallu tu'fan, pilih di situ. Sami'tu Aba Dawud as-Sajzi, Sijzi ya, sami'tu Aba Dawud as-Sijzi ya, ya'ni Sulaiman ibn al-Ash'asi yaqulu, Imam Tirmizi kata saya dengar daripada Abu Dawud, yaitu Abu Dawud Sulaiman bin Ash'as, bukan Abu Dawud penyusun
Sunan Abi Dawud tidak, ni Abu Dawud lain. Dia kata sami'tu sa'altu Ahmad bin Hanbalin Sulaiman bin Ash'as, Abu Dawud Sijzi Sani, Abu Dawud yang karang Sunan Abi Dawud ni, Abu Dawud Sijistani lain. Abu Dawud ni, Sulaiman bin Ash'as ni, dia tanya kepada Imam Ahmad, Ahmad bin Hanbal, an Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam, tentang Abdurrahman bin Zaid bin Aslam, sama ada Abdurrahman tu rawi ta'if ka ataupun siqah. Tanya kepada Ahmad bin Hanbal, faqala, Imam Ahmad jawab kata, akhuhu Abdullah, saudaranya Abdurrahman tu adalah Abdullah. La ba'sa bihi, tidak mengapa dengannya. Jadi di sisi Imam Ahmad bin Hanbal, rawi Abdurrahman bin Zaid bin Aslam dianggap tidak ada apa-apa masalah. Wa sami'tu Muhammadan yazkuru an Ali ibn Abdullah, sambung lagi Imam Tirmizi, kemuka pandangan Imam Bukhari, yang sani pandangan Imam Abu Dawud Sijzi, ini pula pandangan daripada Imam Bukhari berkenaan dengan Abdurrahman bin Zaid bin Aslam. Sami'tu Muhammadan, Imam Tirmizi kata saya dengar Muhammad, Muhammad bin Ismail al-Bukhari, dia kata yazkuru an Ali ibn Abdullah, Imam Bukhari menyebut tentang Ali bin daripada Ali bin Abdullah. Ali bin Abdullah ni siapa? Ali bin Abdullah al-Madini Syekhul Bukhari, itu guru Imam Bukhari. Maksudnya Imam Tirmizi dengar daripada Imam Bukhari, Imam Bukhari pula daripada Ali bin Abdullah al-Madini, dia tu juga Imamul Jarhi wa Ta'dil, dia boleh buat putusan tentang rawi, annahu dha'afa Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslama, apa nama, Ali bin Abdullah al-Madini, dia mentadhaifkan Abdurrahman bin Zaid bin Aslam. Dia anggap apa nama Abdurrahman bin Zaid bin Aslam tu seorang rawi ta'if. Wa qala, dan seterusnya Ali bin Abdullah kata Abdullah ibn Zaid ibn Aslama siqatun, Abdullah bin Zaid bin Aslam tu siqah. Jadi dua beradik, Imam Abdullah, Ali bin Abdullah al-Madini kata Abdurrahman ni ta'if, Abdullah ni siqah. Jadi berbeza pandangan dengan Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Ahmad bin Hanbal kira tidak mengapa. Itu kita kena faham di situ. Apa nama ijtihad daripada imam-imam terhadap rawi-rawi ni ada berbeza. Jadi bila ada pandangan berbeza, kita ambil kira semua, dan keputusan bagi rawi itu kita ambil daripada keputusan mu'tamad daripada jumhur muhaddisin itu. Wa qad zahaba ba'du ahli al-Kufati ila hadzal hadits, dan sebahagian daripada ahlul Kufah mereka berpegang dengan hadis ni. Wa qalu, dan mereka kata yutirur rajulu iza zakara wa in kana ba'da ma tala'atish syamsu, seseorang boleh semayang witir apabila dia teringat tertinggal semayang witir tu, walaupun masa dia ingat tu selepas daripada terbit matahari. Dia tertidur, tak sempat semayang witir, dah masuk waktu subuh, sudah semayang subuh, tunggu terbit matahari, selepas terbit matahari itu baru dia qadha semayang witir itu. Walaupun begitu, ahlul Kufah, Imam Abu Hanifah dan pengikut-pengikut dia kata mesti dia semayang juga witir itu, maknanya qadha. Lagipun di sisi mazhab Hanafi, witir itu wajib, tak boleh tinggal. Jadi
mesti qadha' balik. Wa bihi yaqulu Sufyan ats-Tsauri, pendapat daripada Sufyan ats-Tsauri juga sama seperti pendapat Ahlul Kufah. Babu ma ja'a fi mubadarati as-subhi bil witri, bab ini datang menceritakan berkenaan dengan menyegerakan subuh dengan witir. Maksudnya segerakan subuh dengan witir, maknanya segerakan menunaikan sembahyang witir sebelum tiba waktu subuh. حدثنا أحمد بن منيع أخبرنا يحيى بن زكريا بن أبي زائدة أخبرنا عبيد الله عن نافع عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال بادروا الصبح بالوتر أي أسرعوا بأداء الوتر قبل الصبح. هندأ kamu segerakan semayang, menunaikan semayang witir sebelum tiba waktu subuh. Qala Abu Isa, hadha hadithun hasanun sahihun. Haddasana al-Hasan ibn Aliyin al-Khallalu, akhbarana Abdur Razaqi, akhbarana Ma'marun an Yahya ibn Abi Kasirin, an Abi Nadrata, an Abi Sa'idin al-Khudriyi, qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أوتروا قبل أن تصبحوا. رواية daripada Abu Sa'id Al-Khudri, dia kata Nabi صلى الله عليه وسلم bersabda, hendaklah kamu sembahyang witir sebelum kamu menjelang subuh, sebelum tiba waktu sembahyang subuh, selesaikan sembahyang witir. حدثنا محمود بن غيلان قال أخبرنا عبد الرزاق قال أخبرنا ابن جريج عن سليمان بن موسى عن نافع عن ابن عمر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رواية عن عبد الله بن عمر نبي صلى الله عليه وسلم بسبدة إذا طلع الفجر فقد ذهب kullu salatil laili wal witru. Apabila terbit fajar menjelang waktu subuh, maka hilanglah kesemua semayang malam dan witir. Maksudnya dah pun habis waktu semayang malam, semayang tahajud dan lain-lain, dan juga termasuk semayang waktu semayang witir. Apabila terbit fajar masuk waktu subuh, habis waktu bagi semayang-semayang sani. Fa'utiru qabla tulu'il fajri, sebab tu Rasulullah SAW pesan, hendaklah kamu semayang witir sebelum terbitnya fajar. Qala Abu Isa, wa Sulaiman ibnu Musa qad tafarrada bihi ala hadha al-lafz. Imam Tirmizi kata Sulaiman bin Musa menjadi tunggal riwayat dengan hadis ni menurut lafaz ni. Jadi riwayat dengan lafaz hadis ni hanya daripada Sulaiman bin Musa. Wa ruwiya 'anil nabiy sallallahu alaihi wasallam أنه قال لا وتر بعد صلاة الصبح. Diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak ada witir selepas sembahyang subuh. Kalau orang itu tertidur, terlupa, tidak sembahyang witir, bangun waktu semayang subuh, lepas semayang subuh baru dia nak qada witir tu, tidak boleh. Jadi berdasarkan adanya riwayat begini,
di sisi sesetengah imam selepas sembahyang subuh. Tidak boleh apa nama qada sembahyang witir tu, wa huwa qawlu ghairi wahidin min ahli al-ilmi, dan ia adalah bukan satu pendapat, bukan satu orang, yakni ramai daripada ulama. Wa bihi yaqulu Syafi'i wa Ahmad wa Ishaq, tiga imam ni berpendapat la yarawna al-witra, mereka berpendapat tidak witir, tidak ada witir ba'da salatis subhi, selepas daripada sembahyang subuh. Dan pendapat itu sama di sisi Imam Malik dan juga Atha bin Abi Rabah. Tapi di sisi Imam Abu Hanifah, witir kalau tertinggal akan qadha walaupun selepas daripada terbit matahari sekalipun. Jadi maknanya di antara imam arba'ah, imam pamazhab, tiga imam sama selepas sembahyang subuh tidak boleh, tidak boleh qadha sembahyang witir. Imam Syafi'i, Imam Ahmad, Imam Malik, tiga imam sama. Di sisi Imam Abu Hanifah boleh apa nama qadha witir selepas subuh, bahkan selepas terbit matahari juga boleh. Jadi yang imam-imam kata tidak boleh qadha apa nama sembahyang witir tertinggal itu selepas subuh, mereka kata apa nama li'annahu laisa bi fardun, sembahyang witir ni bukan sembahyang fardu. Bila dah terlepas mau qadha balik, tidak sembahyang fardu. Yang Imam Abu Hanifah kata boleh walaupun selepas terbit matahari, sebab dia kira wajib dalam mazhab dia. Tapi Imam Abu Hanifah juga tidak kata fardu. Istilah ada berbeza di antara Imam Abu Hanifah dan Imam Syafi'i dari segi definisi wajib tu. Dalam mazhab Syafi'i, bila sebut wajib fardu sama. Di sisi Imam Abu Hanifah, fardu dan wajib ada sedikit berbeza. Pertama, fardu ni darajat dia tinggi, wajib ni rendah sedikit tapi mesti buat. Bila sebut kata wajib mesti buat, tak boleh tinggal. Kalau tinggal dosa. Di situ berbeza ijtihad dari segi apa nama pandangan terhadap istilah wajib tu di sisi Imam Abu Hanifah dan Imam Syafi'i. Disebabkan itulah bila orang tu tinggal witir yang ditentukan oleh Imam Abu Hanifah sebagai wajib ni, mesti qadha balik walaupun selepas subuh, walaupun terbit dah terbit matahari, boleh qadha balik sembahyang witir tu. Babu maja'a la witra li fi lailatin, insyaallah kita sambung.